kebenaran sesungguhnya bahwasanya setelah beliau melakukan perjalanan mengelilingi daripada dunia ini, mungkin lebih daripada setengah daripada dunia ini sudah dikelilingi oleh beliau, dari Afrika, dari Eropa, Amerika, bahkan sampai Rusia. Beliau menceritakan tadi bahwasanya beliau sudah tajawal, ini adalah berkeliling. Dan kemudian setelah melihat daripada keadaan negara-negara tersebut, beliau melihat bahwasanya mungkin yang mengenal Tariqah khususnya, beliau menceritakan daripada jad beliau, kakek beliau, Syekh Abdul Qadir Jilani. Mungkin yang kemudian mengenal dan mencintai Syekh Abdul Qadir Jilani ada 30%, 40%, 60%. Tapi ketika berangkat dan menuju ke Indonesia, maka beliau melihat kenyataan yang luar biasa, dan ini merupakan hal yang membuat beliau senang dan membuat beliau itu melihat bahwa Indonesia adalah negara beliau, menganggap bahwa negara Indonesia adalah negara beliau. Tidak, bukan bilad sani, bukan negara yang kedua, tapi negara beliau. Karena beliau melihat bahwasanya 85% daripada penduduk Indonesia khususnya muslimin ini adalah mahabbah dan mengenal baik dengan Syekh Abdul Qadir Jilani. Ini merupakan hal yang membuat beliau gembira dan menunjukkan bahwasanya orang-orang Indonesia itu mencintai terhadap ulama, mencintai terhadap kaumnya. والثاني وسعادة الثاني أنا طبعا سعيد جدا جدا بأن تم ترجمة تفسير الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه إلى لغة أندونيسيا، وهذا طبعا أشكر أول شيء ابننا المعنوي الشيخ محمد نفيس دانيال، وإن شاء الله الطلاب والجماعة معه كلهم إن شاء الله اشتغلوا في هذا، وكلهم من أندونيسيا وترجموا التفسير، والآن تفسير تحت الطبع إن شاء الله. المرة القادمة إن شاء الله لو آتي إن شاء الله ما آتي إلا لخدمة التفسير بلغة أندونيسيا، إن شاء الله نتجول في أندونيسيا بس لخدمة التفسير فقط. يعني لماذا؟ لأن العالم يفهم يقرأ التفسير بالعربي، ولكن غير العالم يحتاج إلى لغته، كل واحد محتاج إلى لغته. الحمد لله تم ترجمة بعد 15 سنة، وهذا كان أمنيتي وحلمي وتمنياتي جدا، لأن علوم الشيخ رضي الله تعالى إذا ما قرأت لم تفهم، إذا ما قرأت لم تفهم حقيقة الحقيقية بالحق للشيخ الجيلاني، أو معرفة العلوم للشيخ الجيلاني، أو سر الأسرار الحقيقة، أو حقيقة السر الأسراري للشيخ الجيلاني. هذا هو التمنيات. الحمد لله تم ترجمة، والحمد لله الآن في الطبع إن شاء الله. Maulana Syekh menjelaskan bahwasanya yang pertama beliau ingin sampaikan bahwasanya beliau mengungkapkan rasa syukur dan gembira, bahagia senangnya beliau pada tahun ini setelah pandemi 20 tahun beliau tidak berkunjung Indonesia, kemudian beliau mendapatkan kabar gembira dengan diterjemahkannya tafsir Al-Jilani yang sudah kurang lebih 15 tahun tidak selesai diterjemahkan dalam bahasa Indonesia. Alhamdulillah tahun ini sudah diterjemahkan dalam bahasa Indonesia dan dalam proses daripada penerbitan, dan insya Allah akan bisa dibaca oleh kita semuanya. Kata Syekh, beliau menjelaskan bahwasanya beliau mengkhidmahkan untuk tahun-tahun ini sampai tahun ke depan ini untuk menyebarkan daripada kitab tafsir untuk kemudian bisa dibaca oleh para khalayak umum khususnya orang-orang muslim agar kemudian bisa diambil manfaatnya. Beliau menjelaskan bahwasanya bagaimana bisa mengetahui daripada rahasia-rahasia Al-Quran, tidak mengetahui daripada tafsir. Bagaimana kalian bisa mengetahui daripada makna-makna ataupun hal-hal yang ada di dalam Al-Quran tanpa kemudian memahami daripada tafsir. Maka beliau menginginkan daripada tafsir-tafsir yang akan beliau teliti, akan beliau terbitkan, akan beliau cetak ini nantinya akan diterjemahkan dalam bahasa-bahasa sesuai dengan bahasa yang ada di tempat itu, sehingga semuanya bisa mengambil faedah daripada tafsir-tafsir yang akan disampaikan ataupun akan ditahqiq, diterjemahkan ataupun ditahqiq oleh Maulana Syekh Muhammad Fadil Hafizahullah. نعم إن شاء الله نتكلم في خصوص إن شاء الله هذا الشهر الرجب الشهر المبارك اختصارا يعني، وإن شاء الله معراج سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا الله سبحانه وتعالى حرم 4 شهور، 4 شهور حرم فيه القتال. رجب لوحده ساته رجب، باقي الشهور مع بعض ذو القعدة ذو الحجة محرم. لماذا؟ يقول سيدنا عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه الله سبحانه وتعالى صب، لأن اسم الرجب الصب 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 بمعنى حرم الله فيه القتال، ما في صوت يعني صوت السلاح أسلحة. الصب يعني ينزل الرحمات من السماء إلى الأرض إلى أمة سيدنا رسول الله. كيف يصب المطر بالقوي، قوي مطر، كذا الرحمات
ينزل ولذلك سمي شهر الرجب شهر الصب، يعني صب الرحمات، رحمة العلم، رحمة الرزق، رحمة الأولاد الصالح، رحمة العلم النافع، رحمة القلب الرافع، رحمة الدنيا كلها ورحمات الآخرة ينزل في هذا، لأن معراج سيد المرسلين في 27 هذا الشهر الصبي. Maulana Syekh Fadil beliau menjelaskan bahwasanya beliau ingin menjelaskan tentang perkara yang berkaitan dengan bulan yang mulia hari ini, yaitu bulan Rajab. Beliau menjelaskan bahwasanya bulan Rajab ini terjadi Isra Mi'rajnya Rasulullah SAW. Bulan Rajab ini dikatakan Rajab disebut juga dengan sebutan Asab, yang artinya adalah curahan, tumpahan. Maksudnya adalah Asab rahmatillah, yaitu adalah tumpahan curah daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya. Ini adalah bulan istimewa di antara 4 bulan yang dikatakan oleh Allah sebagai Ashhurul Hurum, selain daripada Dzulhijjah, Dzulqa'dah dan juga bulan Muharram. Bulan Rajab adalah bulan yang diberi label oleh Allah Subhanahu wa taala dengan bulan yang mulia. Di bulan ini pula Allah Subhanahu wa taala berikan rahmat kepada kaum mukminin. Tidak ada peperangan pada bulan Rajab yang disebut dengan Al-Asam. Al-Asam itu adalah tidak ada suara daripada peperangan. Al-Asam artinya adalah tuli ataupun tidak bisa mendengar, yang mana pada bulan Rajab ini tidak diperkenankan untuk melakukan peperangan. Maka tenang, digunakan untuk ibadah, dan bulannya bulan rahmah. Dan Allah Subhanahu wa taala mengisahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada malam 27 daripada bulan